Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam-salam sejahtera. Baik bertemu lagi kita dalam episod Teroka Sains bersama Mister Afifi. Okey, jadi kali ini kita akan belajar mengenai uh, topik tahun 1 iaitu tentang bumi. Okey, sebelum ni kita dah belajar tentang topik uh, penye, apa? Uh, penyerapan. Betul. Okey, jadi kita dah belajar tentang apa objek yang menyerap air dan juga apa objek yang tidak menyerap air. Baik, jadi kali ini kita akan tengok tentang tajuk yang ke-9. Okey, iaitu topik yang ke-9 iaitu topik bumi. Okey, jadi kali ini kita akan tengok topik 9, topik tentang bumi. Okey, ini adalah satu topik yang sangat menarik. Okey, kerana kita boleh tengok, kita boleh belajar tentang apa yang ada uh, pada bumi kita. Ha, uh, tahu bumi. Ha, uh, okey, bumi ni tempat yang kita duduk ni Ha, lah. uh, yang kamu duduk, cikgu duduk, mak ayah kamu duduk, uh, itu nama dia. Ha, uh, inilah tempat tinggal kita iaitu bumi. Ha uh, ni, nampak ni, bumi kita ni. Ha uh, nilah bumi. Okey, ha, dekat bumi ni, dekat bumi ni dia ada daratan, ada lautan, nah, yang biru ni air. Okey, kemudian yang hijau ni adalah tempat yang kita tinggal ni lah daratan. Ha, kalau semua air, ha, maksudnya kita tak, tak, boleh hidup lah kita duduk dalam air. Okey, baik. Jadi inilah bumi kita. Ha, bukanlah seperti yang kawasan rumah kamu ni. Ini kawasan-kawasan yang tak ada rumah lah. Nampak kita nampak kat belakang tu ada kawasan yang tinggi ada kawasan yang rendah kemudian ada kawasan yang ada air. Nampak dia kata indahnya bumi ini apakah yang dapat kamu perhatikan dalam gambar di atas. Okey ni apa dia kan. Okey ha yang ini apa dia. Okey. jadi lepas ni kita akan tengok bahagian-bahagian ataupun bentuk-bentuk muka bumi yang ada dalam ataupun pada bumi kita. Kamu dah sedia nak belajar? Okey baik. Jadi kita teruskan. Uh, inilah yang kita akan belajar pada topik kali ini iaitu bentuk muka bumi. Apakah bentuk muka bumi yang dapat kamu lihat? Uh, kita dapat lihat pelbagai jenis. Apa uh, bahagian ataupun bentuk muka bumi yang ada di sini. Kita ada kawasan tinggi. Nampak ni? Ini biasanya kamu panggil apa? Uh, mesti kamu sebut gunung. Uh, gunung ataupun bukit. Okey, kemudian ini adalah kawasan pantai. Siapa pernah pergi pantai? Ha, pantai apa kamu pergi? Ha, macam cikgu cikgu selalu pergi pantai yang dekat dengan tempat cikgulah. Okey pantai uh, Teluk Batik cikgu pernah pergi, Pulau Pangko. kemudian di Pulau Pinang pun cikgu pernah pergi, Pulau Langkawi, atau ha, semua kawasan pantai yang sangat menarik. Ha, kalau kamu ada peluang kamu boleh pergi ke sana. Ha, okey kemudian dekat dengan pantai ni ada apa? Ada kolam. Ah ha, ni belakang cikgu ni apa dia? Ko kolam. Okey kolam ni uh, kamu boleh jumpa dekat sekolah kamu pun ada kolam. Itu kolam buatan. Uh, sama macam ini adalah kolam uh, <coughs> yang berada di uh, bumi kita. Okey kadang-kadang kolam tu kolam semula jadi. Kolam tu adalah kolam buatan pun boleh jadi kolam juga. Uh, bukan kolam swimming pool yang kamu pergi tu ya. Itu kolam renang uh, lain. Tak sama. Uh, ini adalah kolam yang semula jadi. Okey. Baik, lagi apa lagi yang ada? Ha ini nampak ni. Yang besar ni yang kamu tengok, yang apa yang terlalu banyak air ni adalah kawasan laut. Ha laut ni paling luas, kawasan yang paling luas dalam bumi kita. Ha lembah ialah tanah. Ha nampak di bawah ni dia kata apa? Lembah ialah tanah rendah di kiri kanan sungai, kaki gunung. Okey ataupun kaki bukit itu lembah. Okey di kawasan kiri kanan sungai yang mana yang uh, berdekatan dengan sungai tu kita panggil lembah. Okey, baik. Apa lagi yang ada? Kita ada di sini ada gu gunung. Ha tinggi. Okey, cuba namakan gunung yang kamu tahu dekat Malaysia. Gunung apa? Kita ada gunung Gunung Kinabalu, kita ada Gunung Tahan, kita ada Gunung um Gunung apa lagi? Gunung Mat Cincang ha uh, Langkawi. Ha lagi gunung apa lagi? Gunung Hmm, apa lagi? Cuba kamu, kamu, teka gunung apa lagi yang kita ada. Aa, boleh juga. Okey. jadi, aa, kita ada bukit. Okey. Contohnya bukit apa? Bukit banyak. Bukit aa, bukit yang terkenal. Bukit bendera. Okey. Lagi bukit apa lagi? Bukit hmm, bukit kepong. Ah, itu tempat-tempat perang lah tu kan. Tempat-tempat kamu pun ada bukit. Bukit apa nama lagi? Bukit Melawati dekat KL. Okey, banyak bukit tempat yang ting, tinggi. Okey, biasanya bukit ni pun ada orang buat rumah. Kamu ada order orang yang duduk atas bukit tapi tak ada lagi orang yang duduk atas gunung. Ha. Gunung ni biasanya kalau orang mendaki, ada ha, dia tidur satu malam dua malam, ada dia berkemah, dia duduk turun. Tak ada lagi yang dekat Malaysia ni cikgu rasa tak ada lagi kot yang buat rumah dekat atas gunung. Ha, bukit ada. Contoh dekat KL kita ada bukit antarabangsa. Bukit Melawati. Yang tu semua kawasan yang tinggi bukit tapi telah dibangunkan. Tapi ini adalah contoh bukit yang berada di dalam hutan. Okey. Di kawasan-kawasan kampung yang tak diterokai lagi. Kemudian kita ada apa sini? Nampak ni? Ujung ni. Kita ada apa? Di sini air, ter, air terjun. Okey. Kemudian di sini ada tasik. Tasik contoh. Kalau macam dekat Malaysia ni ada tasik yang besar. Tasik apa? Tasik... Titiwangsa Tasik apa lagi? Tasik Tasik kenyir ha, Itu semua tasik yang Yang besar lah tu ha, Dekat Perak kita ada Tasik banding ha, okey, Itu semua tasik-tasik yang Yang besar dan terke Terkenal Okey, Kemudian ha, Nampak ni Daripada air terjun ni Dia mengalir Dia mengalir ke mana? Dia membentuk uh, Dia mengalir uh, Ini yang ter, Terusan yang macam ni Kita namakan sebagai Sungai Okey, daripada air terjun Dia jadi sungai, kemudian sungai ini akan terus mengalir ke mana? Ke laut balik. Aa, itulah pusingan. Kalau kamu di tahun 2 kamu akan belajar kitaran. Aa, kitaran air. Aa, daripada mana ke mana. Okey. Ah kemudian ini yang dikatakan lembah tu kawasan di kiri dan kanan sungai. Aa, so inilah bentuk muka bumi yang ada di bumi kita. Aa, jadi untuk untuk nota kamu Bentuk muka bumi terdiri daripada gunung, pantai, bukit, lembah, sungai, kolam, tasik dan juga laut. Nanti kita akan buat bentuk peta minda. Apakah bentuk muka bumi di dalam bumi kita ni lah? Apa dia, apa dia bentuk muka bumi yang ada? Tadi kita ada belajar gunung, pantai, bukit, lembah, sungai, kolam, tasik dan juga laut. itu kamu kena ingatlah. Okey, baik. Seterusnya, ini adalah mencipta uh, model bentuk muka bumi. Yang ini kamu boleh buat di rumah sendiri. Kamu ikut saja langkah-langkah ni. Cikgu mungkin akan buat satu episod khas untuk buat uh, segala eksperimen dan juga uji kaji tersebut. Yang macam-macam ni cikgu akan buat kemudian. Okey. Baik. Jadi kita teruskan. Uh, apa lagi kita nak tengok? Uh, sekarang kita akan tengok tanah. Uh, tempat yang kamu berdiri tu dipanggil Uh, tanah lah Yang kamu berdiri atas tanah lah kan uh, Kita pun Dicipta uh, daripada Tanah Ok uh, Cikgu pasti uh, Dekat rumah kamu Mesti kamu ada tanam pokok Betul uh, Mak kamu tanam pokok Ayah kamu tanam bunga Kemudian uh, Ada daripada ayah dan mak kamu Yang bekerja sebagai Petani Yang pergi tanam padi Kemudian yang pergi uh, Apa nama Menoreh getah Okey, Jadi Uh, semua tu dilakukan di atas tanah, menggunakan tanah. Baik, jadi kita nak tengok dekat permukaan bumi kita ni uh, apa jenis tanah yang ada. Uh, kamu jangan ingat tanah tu satu jenis je. Uh, tanah ni dia ada banyak jenis. okey tetapi yang utamanya adalah tiga jenis. okey yang pertama adalah kita panggil sebagai tanah kebun. Uh, yang ini, uh, kalau kamu tengok dekat ujung tu itu adalah tanah kebun. Okey, apa dia tanah kebun? Tanah kebun ni adalah tanah yang mengandungi pelbagai uh, benda hidup. Okey, kemudian tanah yang sesuai untuk tanaman. Uh, kamu tengok di sini ditanam sayur. Dalam dia ni ada apa? Ni ada cacing, kemudian ada ranting kayu, ada ada macam-macam dalam ni. Dan kemudian tanah ini sesuai untuk menanam. Okey, kamu tengok warna dia. Ah, sebab tu kalau kamu tengok orang berkebun okay, dia akan menggunakan tanah yang jenis jenis yang macam di hujung tu iaitu tanah kebun sebab tanah ni dia uh, mudah gembur okey tumbuhan senang untuk uh, tumbuh kerana dia ada banyak ruang-ruang ataupun rongga-rongga dalam ni yang uh, memudahkan untuk menyerap air kemudian uh, tumbuhan boleh menyerap air daripada tanah itu tersebut dengan dengan mudah uh, okey Baik, yang kedua adalah tanah liat. Ah, uh, okey, tanah kebun ni biasa kita mana jumpa dekat mana? Uh, paling mudah kalau kamu tengok kalau mak dan ayah kamu ataupun cikgu kamu ada tanam pokok bunga kat sekolah. Uh, itu kita, biasanya kita gunakan tanah kebun. Uh, kamu tak percaya kamu pergi kat pasu tu kamu tengok kamu korek sikit tapi jangan sampai mak ayah kamu nampak. Uh, nanti dia orang marah pula kan. Uh, okey. Jadi kamu korek sikit, kamu tengok tanah dia macam mana. Adakah tanah dia kasar, padat ataupun tanah dia lembut. Okey, kemudian dia mudah uh, mudah uh, lerai. Uh, kan dia mudah tercabut. Uh, itu adalah tanah kebun. Dan warna dia pun seakan akan ini, warna uh, kehitaman sikit. Okey. Baik, seterusnya kita tengok yang kedua adalah tanah liat. Ha, uh, yang ini pokok apa ni? Ha, uh, ini apa nama tumbuhan ni? Ha, yang ini adalah pokok, biasanya pokok padi. Okey, tanah liat. Ha, tanah liat ni, ha, kamu pernah main. Bukan tanah liat yang kamu main-mainan tu tau. Ha, tapi konsep dia serupa. Tanah liat tu macam tu. Dia padat. Okey, dia padat, dia keras sikit. Ha, dan air susah nak tembus. Ha, macam ni. Kalau kamu tengok pokok... Uh, sebab tu kalau kamu tengok kat sawah padi, bila dia ada orang masukkan air, petani semua masukkan air dekat sawah padi, kamu tengok air itu bertakung. Sebab apa? Sebab tanah yang digunakan adalah tanah liat dan air susah nak tembus ke bawah. Jadi tanah jenis ini sesuai digunakan untuk menanam beberapa jenis tumbuhan seperti padi. Sebab dia memerlukan kawasan yang macam ni. Dia memerlukan kawasan yang uh, tanah yang jenis sebegini iaitu tanah liat. Dalam tanah ni kamu tengok. Kalau tanah-tanah kebun tadi kamu nampak ada cacing, ada uh, ranting apa ranting pokok, ranting kayu dan sebagainya, dalam tanah liat tak ada. Dia padat. Okey, jadi kalau kamu ambil tanah liat tu, kamu kamu genggam, kamu buat bentuk-bentuk bola pun boleh jadi bola, tapi beratlah. Ha, kan? Ha, itu tanah liat. Ha, dan tanah liat ni pun dulu-dulu orang ada gunakan untuk buat apa? Untuk buat uh, dinding kan. Itu zaman dululah. Okey, ha, rumah tanah liat, dapur tanah liat. Okey, tanah liat ni sebab dia liat. Dia uh, padat, dia keras. Okey. Dan yang ketiga adalah tanah pasir. Ha kamu tengok tanah pasir ni dan ini adalah pokok apa? Ha kamu jangan cakap pokok nenas pula. Ha ini adalah pokok cactus. Ha ini tanah pasir ni biasanya terdapat di mana? Di kawasan yang panas. Contoh, ha tepi pantai pun ada tanah pasir. Kemudian di kawasan Gurun. Ha, contoh macam kawasan panas yang dekat hmm, uh, Kawasan uh, Dekat Arab sana tu kan ha, Kawasan gurun ha, Itu tanah dia tanah pasir Tanah ni terlalu Lembut. Ha, kamu pernah pergi kan Pantai kan. Kamu main pasir tu kan Tanah dia kan terlalu lem Lembut. Ha, jadi Tanah ni pula tak sesuai untuk Tanaman biasa ha, Dia certain-certain tanaman ataupun pokok-pokok tertentu aja yang boleh hidup di tanah pasir. Sebagai contoh, pokok kelapa. Okey, ha, yang kamu nampak kat tepi pantai tu kan. Ha, pokok kelapa. Kemudian yang ni pokok cactus. Okey. Ha. Jadi, pokok ini, uh, tanah ni nampak yang ada dalam dia adalah batu-batu sahaja. Ha. jadi, kalau kamu korek, dia mudah lerai. Ha, tu yang kamu boleh buat istana pasir. Okey, ha, itu contoh dia. Okey, baik. Jadi, endi uh, setiap jenis tanah ni dia ada fungsi dia sendiri dia ada kegunaan dia sendiri ha ok baik jadi dalam kandungan tanah macam tadi kita dah tengok tadi dalam tanah tanah kebun ada apa ada cacing ada ada ranting kayu dan sebagainya kemudian dalam tanah liat ada apa kemudian tanah pasir ada apa ha baik jadi dia akan tengok sekarang ni Linda dengan Hafiz sedang menyiasat kandungan dia nak tengok apa yang ada dalam Kandungan tanah tu. Okey, jadi jangan lupa tengok video ni sampai habis baru kita tahu apa kandungan dalam tanah. Baik, eh, yang pertama dia kata halusnya tanah liat ini. Okey, tanah liat ini mengandungi butir-butir tanah yang sangat halus. Okey, butir-butir tanah sangat halus tetapi, tetapi kandungan dia adalah terlalu padat. Okey, apakah kandungan yang terdapat dalam tanah kebun dan pasir? Ha, tanah kebun apa dia? Pasir apa dia? Okey, Mari kita siasat. Ha, ini dia buat eksperimen antara dua tanah. Iaitu tanah pasir dan juga tanah kebun. Ha, Okey, yang ini dia buat eksperimen. Nanti kamu boleh buat eksperimen juga. Okey, nanti kita akan buat. Jadi, ini yang kamu dapat akan dapati dalam dua jenis tanah ini iaitu tanah kebun dan juga tanah pasir. Tanah kebun macam kita tunjuk dekat atas tadi dia ada haiwan-haiwan reput. Contoh macam cacing lah apa nama serangga okey yang mati dan kemudian dia akan masuk dalam tanah. Okey, itu adalah tanah jenis kebun. Sebab tu tanah ni tanah subur. Dia okay, banyak nutrien daripada tumbuhan-tumbuhan mati, haiwan mati tersebut dia akan menjadi nutrien yang bagus untuk uh, tanah tersebut dan untuk tanam tumbuhan. Uh, tapi tanah pasir dia hanya mengenungi butir pasir dan batu-batu kecil sahaja. Uh, jadi itu sahaja jadi dia tak banyak uh, benda dalam tu dan dia amat dia halus dan juga mudah lerai ha, Kalau kamu uh, ada masa Kamu boleh keluar rumah kamu Dan kamu cuba tengok Antara dua jenis tanah tersebut Kalau ada tanah liat pun kamu boleh tengok ha, Kalau rumah kamu berdekatan dengan sawah padi Kamu boleh tengok, bezakan Kamu ambil tanah sawah padi itu, Kamu ambil tanah yang uh, mak kamu tanam bunga Dan juga kamu ambil tanah pasir ni Mungkin susah sikit lah Nak jumpa ha, Kecuali kalau kamu ada uh, Orang yang tengah buat rumah ada dekat kawasan kamu tu digunakan tanah pasir. Okey kamu ambil pasir kamu tengok tiga jenis tanah tu apa beza di antara setiap tanah. Okey. Baik jadi uh, dalam topik ini kita dah belajar tentang bentuk muka bumi. Okey tadi kita tahu dah apa dia bentuk muka bumi. Kita ada gunung, kita ada uh, pantai, kita ada tasik, kita ada kolam, lembah, laut dan juga Sungai air ni. Dan kemudian kita ada tanah. Kita ada tiga jenis iaitu tanah kebun, tanah liat dan juga tanah pasir. Aa, tanah kebun mengandungi ranting kayu, daun kering, batu, butir pasir dan haiwan kecil. Aa, tanah liat mengandungi butir tanah yang sangat halus tetapi cukup padat. Dan juga tanah pasir mengandungi batu dan juga butir pasir. Aa, ini adalah contoh penapis air yang kita gunakan. Aa, untuk pengetahuan kamu... Ha, inilah contoh eh. Ha, yang biasa kalau kamu tengok penapis air itu digunakan benda-benda macam ni lah. Tanah ni untuk menyaring ataupun menghasilkan air yang bersih. Ha, tapi kamu janganlah pula. Kamu pergi kat luar, kamu buat macam ni, kamu minum. Okay? Tak boleh, tak cukup bersih. Yang dalam mesin tu dia dah buat elok dah dengan sistem dia. Okay? Jadi cukup untuk topik kali ini. Kita dah belajar tentang jenis-jenis permukaan bumi dan juga jenis tanah. Okey, nanti kita akan sambung lagi dengan topik yang seterusnya dan kemudian kita akan tengok kalau cikgu ada buat eksperimen ataupun cikgu buat uji kaji untuk topik-topik tertentu. Jadi jangan lupa kamu teruskan bersama dengan cikgu, klik subscribe channel Afifi Arif ni dan juga tekan butang loceng untuk sentiasa update dengan video terbaru cikgu dan kemudian kamu uh, follow Instagram cikgu Science Tube Mr Afifi dan juga Facebook Science Tube Mr Afifi. Okey, jadi jumpa lagi di episod yang akan datang. Bye.